sick, bro. Serious. Shit, aku 7. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Kena caw, bodoh. Aku 7. I am fucked. Sial. Salah aku kira sebab aku 7. Anjay. Ah, lama tu dah pelak ni. Susah-susah lama. Fuh, lawa ada kereta macam ni. Fuh, shush. Let's go. One lane though. Oh fuck, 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 fuck. Oh my. Fuck me, man. Saya tak nampak signal lah, bang. Tak apa, sorry bang. Tak apa, tadi damage sikit lah. Tapi ni nak saya bayar apa-apa ke? Saya serius tak nampak, bang. Oh shit, okay. So, fucking. Aduh. Okay, okay, okay. Tak nampak signal lah. Okay, okay, motor okay, motor okay. Boleh masuk, neutral tak? Angkat. Haa, okay. Yelah, abang pergi yellow. Berapa kali dah accident ni? Alright. Okay bang. Kita bang okey dah. Kena sikit lah bawah ni. Ni sekali lah. Ni tak ada ni. Ni je. Sini je kot. Serius tak nampak link sini tadi. Kita bagi signal tu. Kita kena juga. Adik nak ke straight. Haa, nak pergi surau ni. Sebab adik ada yang lalai sangat. Alright. Tak apa bang. Elok. Tak apa bang, macam that was fucked. Aduh. That was really fucked. Everything's good? Yep, everything's good. Let's go! But I didn't see anything. I don't have headlights, bro.
I haven't installed it yet. Sial. Nak suruh kedai pasang kerana cakap upah RM30 per bapak ada. Shoot.